Singkat saja, tong sing hua ta, sama-sama doa dalam hati. Amin. Pengsusun sering dalam nama Tuhan Yesus memulakan sesi latihan kidung. Singkat saja, tahai zaman shi di pasir jiu nyanyi kidung 89. Chang shi di pasir jiu nyanyi kidung 89. Pertama. Kedua. Ketiga. Kita siapkan kai zamir shi di 90 sang shi di 90 nyanyi kidung 90 sang shi di 90 pertama. Kedua. Kedua.
来ketika将上翻开赞美诗321首 Nyanyi Kidung 321 唱诗321首 Nyanyi Kidung 321第一节不到吗ketiga大家上翻开赞美诗421首 Nyanyi Kidung 421唱诗421首 Nyanyi Kidung 421
dia kedua. Terima kasih Tuhan Tau Si, syukur pada Tuhan, sesi kidung, latihan kidung sampai di sini. Sehingga jangan lupa singgi hui, siapkan hati untuk kebaktian. Haleluya. Kita sama-sama kita doa dalam hati. 我们请大家预备心, 同心默祷。 Amin. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kita mulakan kebaktian sepenuh tahun baru. 奉耶稣基督圣名开始新年的特别聚会。 Kita sama-sama naikkan pujian 309. 首先我们一起来唱诗赞美诗 309首。
Sila duduk. 请坐。Pertama-tama ucapkan selamat tahun baru, salam sejahtera kepada semua saudara dan saudari, para kawan-kawan yang dikasihi Tuhan. 首先在主里问候主所爱的各位弟兄姐妹们，各位亲朋戚友们，大家平安。Di sini kita mau bersyukur kepada Tuhan. 在这里我们非常的感谢主。Di dalam Tuhan kita dapat bersama-sama untuk memuji Tuhan. 在主里面我们能够同心的来去赞美主。Apalagi pada tahun yang baru ini. 而且在这新的一年里面。Demikian pre-hall begini merupakan sesuatu yang amat gembira kepada para gembala. 这些事情对于牧者来说是非常令人喜乐的一件事情。Demikian sekali lagi di sini saya merakamkan selamat pagi, salam sejahtera kepada semua diaken penatua yang dikasihi Tuhan. 所以小弟再一次在主里问候主所爱的各位长老执事，各位平安。Disebabkan pemimpin yang baik. 因为一个好的领导者。Yesus bersama dengan kita. 耶稣与我们同在。Maka kita dapat hidup damai di dalam Tuhan. 我们就能够在主里面平安的活着。Dan di dalam tahun yang baru ini. 而且在这新的一年里面。Kita dapat bersama-sama memuji Tuhan. 我们能够同心的来去赞美主。Kita mau bersyukur kepada Tuhan. 我们非常的感谢主。Hati kita penuh dengan sukacita rohani. 我们的心中充满着属灵的喜乐。Sehinggakan kita dapat bersama-sama memuji Tuhan dalam tahun yang baru ini. 使我们能够一同在这新年里面同心的赞美主。Mari kita sama-sama berdoa, kita bersyukur kepada Tuhan. 接下来我们将同心的祷告来感谢主。Roh Tuhan menyertai kita. 圣灵与我们大家同在。Sehati berdoa. 我们同心祷告。奉主耶稣基督的圣名祷告。Amen.
Amen. Baik, dan sekali lagi ucapkan salam sejahtera kepada semua saudara Tansari, baik dari jauh maupun dari dekat. 再一次在主里问候各位弟兄姐妹们，不管是近处或是远处的弟兄姐妹们，大家平安。 Jadi syukur Tuhan pagi ini kita dapat bersama-sama untuk menghadiri dalam kebaktian tahun baru ini. 非常的感谢主，今天早上我们能够一同出席这农历新年的特别聚会。 Demikian semoga kasih anugerah Tuhan, kebajikan Tuhan, rahmat Tuhan menyertai kita semua. 愿神的恩典、恩惠与怜悯与我们众人同在。 Pagi ini kita akan kongsikan di dalam kitab Mazmur. 今天早上我们将以诗篇来作为共同的勉励。 Jadi pagi ini kita kongsi di dalam kitab Mazmur 85. 今天早上我们将以诗篇85篇来作为分享。 Kita lihat Mazmur 85. 我们一同来看诗篇85篇。 Kita lihat di ayat ke 8. 我们请看第七节。 Ayat 8. 第七节。 Perhatikanlah kepada kami kasih setiamu, ya Tuhan, dan berikanlah kami keselamatan daripada-Mu. 耶和华呀, 求你使我们得见你的慈爱, 又将你的救恩赐给我们。 Jadi inilah di dalam kehidupan seharian kita. 在我们的日常生活当中, di dalam kehidupan rohani kita. 在我们属灵的生活当中, inilah harapan kita. 这就是我们的盼望。 Jadi apakah harapan kita? 我们的盼望是什么呢? Itulah Tuhan akan memberikan, yaitu kasih yang kasih Tuhan terus menyertai kita. 也就是神的慈爱继续与我们同在。 Kasih Tuhan ini sememangnya bersama dengan kita. 其实神的慈爱, 一直与我们同在。 Jadi demikian kita perlu Tuhan membantu kita. 我们需要神来帮助我们。 Supaya kita dapat diperlihatkanlah kepada kami, dia kata di sini. 使我们能够看见他的慈爱。 Itulah kerana kasih Tuhan memang ada tetap di sana. 因为神的慈爱的确是在那里的。 Demikian itulah kita perlu kekuatan daripada Tuhan supaya kita dapat Tuhan perlihatkan kasih-Nya kepada kita. 因此我们需要从神那里得着能力，使我们能够看得见他的慈爱。 Itulah walaupun kalau kita tidak ada kekuatan. 如果我们没有能力的话, kalau tidak ada pertolongan daripada Tuhan. 如果没有得到从神而来的帮助的话, pun walaupun ada kasih Tuhan. 虽然有神的慈爱, tapi kita tidak dapat melihatnya. 可是我们却看不见。 Jadi itulah kita perlu kekuatan daripada Tuhan. 所以我们非常需要来自于神的力量。 Itulah supaya kita dapat melihatkan kasih setia-Nya. 使到我们能够看得见他的慈爱。 Jadi apakah kasih setia Tuhan? 他的慈爱, 神的慈爱是什么呢? Itulah dia berikan keselamatan kepada kita. 就是赏赐了救恩给我们大家。 Itulah kasih yang paling agung. 这是最伟大的爱。 Itulah keselamatan yang Tuhan berikan kepada kita. 就是神赏赐于我们的救恩。 Jadi itulah kita perlu kita Cuman, itulah makanya kita perlu Tuhan berikan kekuatan kepada kita. 所以我们需要神赏赐力量给我们。 Supaya kita dapat melihatkan kasih Tuhan dan keselamatan Tuhan. 使我们能够看得见神的慈爱和救恩。 Oh, demikian di dalam hidup kita. 所以在我们的生活当中, mengapakah kita perlu kasih Tuhan? 为什么我们需要神的慈爱呢? Baik, lihat ayat 3. 我们来看第二节。 Ayat 3. 第二节。 Engkau telah mengampuni kesalahan umatmu, telah menutupi segala dosa mereka. 你赦免了你百姓的罪孽, 遮盖了他们一切的过犯。 Jadi itulah makanya kita amat bersyukur kepada Tuhan. 所以我们非常的感谢主。 Itulah kita perlukan kasih Tuhan. 我们需要神的慈爱。 Mengapa kita perlukan kasih Tuhan? 为什么我们需要神的慈爱呢? Itulah dia kata Tuhan telah mengampuni kesalahan umatnya. 这里说神赦免了他百姓的罪孽。 Telah menutupi segala dosa mereka. 遮盖了他们一切的过犯。 Inilah kasih Tuhan. 这就是神的慈爱。 Lihat Mazmur. 我们请看诗篇。 Pasal 30. 30篇。 Mazmur 30 ayat 6. 诗篇 30篇第6节。 第5节。 第5节。 Ayat 6. 第5节. Sebab sesaat saja yang mukar, tetapi seumur hidup yang murah hati. 因为他的怒气不过是转眼之间，他的恩典乃是一生之久。 Itulah kasih Tuhan. 这就是神的慈爱。Dia
mukar untuk sesaat saja. 他的怒气不过是转眼之间罢了。Tetapi kasih anugerahnya, kemurahan hatinya sampai seumur hidup. 可是他的慈，他的恩典乃是一生之久。Jadi itulah makanya kita amat bersyukur kepada Tuhan. 所以我们非常的感谢主。Disebabkan kasih Tuhan. 因为神的慈爱。Telah menutupi segala kesalahan kita. 遮掩遮盖了我们的一切过犯。Demikian.Dalam kehidupan seharian kita. 所以在我们的日常生活中 memang tidak dapat dinafikan. 的确无可否认。Itulah kita senantiasa melakukan kesalahan terhadap Tuhan. 我们常常向神，就是得罪神。Tetapi dengan kasihnya. 可是借着他的慈爱。Itulah dia menutupi kesalahan kita. 他遮盖了我们一切的过犯。Sehinggakan kita semua dapat berhimpun di depan Tuhan. 使到我们每一个人都能够聚集在神的面前。Yang paling berasa hari ini yang paling gembira. 今天最开心的事情。Itulah para ibu bapa yang sudah lanjut usia. 也就是，年长的各位父母亲。Itulah ataupun yang sudah mempunyai taraf sebagai tatu ataupun nenek. 或者是身为爷爷奶奶的辈分的信徒。Inilah yang saat ataupun hari yang paling kita gembira. 这一刻是我们感到最喜乐最开心的一刻。Karena anak-anak kita, cucu-cucu kita dari jauh sudah balik ke rumah kita untuk berhimpun bersama-sama. 因为我们的孩子们孙子们从远处来到回到家里聚集在一起。Baru-baru saya jumpa seorang saudara. 小弟最近遇见一位弟兄。Saya tanya itu saudara. 小弟问这位弟兄。Saya kata, tidak nampak saudara punya papa. 怎么没有看见弟兄的父亲呢？Saya kata, papa saya terlampau letih. 他说我的父亲太累了。Jadi dia mau rehat sekejap. 他需要休息一会。Karena dia kata dia satu hari dia kasih bersih rumah. 因为他说他用了一天的时间来打扫房屋，整理房屋。Anaknya cucunya akan balik. 因为他的孩子们和孙子们即将要回家了。Itulah syukur kepada Tuhan. 所以非常的感谢主。Itulah karena satu itulah makanya kesukacitaan ini yaitu kita dapat berhimpun dalam satu keluarga.因为这个喜乐就是我们能够聚集在一个家庭里面，使到这个家庭能够团结起来，要团结这一个家庭，使到他们能够坐在神的面前。Kasih Tuhan. 这一切都是因着神的爱。Itulah kasih Tuhan. 神的爱 memberikan kekuatan kepada kita. 赏赐了力量给我们。Itulah dia menutupi segala kesalahan kita. 他遮盖了我们一切的过犯。Dia tidak mengira lagi kesalahan kita. 他也不再去计算我们的过犯。Itulah makanya baru kita ada kekuatan untuk duduk di depannya. 我们才能够有力量能力坐在他的面前。Dalam tahun baru ini. 在这个新的一年里面。Kita bersyukur kepada Tuhan. 我们非常的感谢主。Karena kasih Tuhan. 因为有神的爱。Jadi, apalagi kasih Tuhan. 神的慈爱还有什么呢？ Kembali ke dalam kitab Mazmur. 我们请看回诗篇。Kitab Mazmur pasal 85. 诗篇的85篇。Ayat 7. 第七节。第六节。Ayat 7. 第六节。Apakah engkau tidak akan menghidupkan kami kembali sehingga umatmu bersuka cita karena engkau? 你不再将我们救活，使你的百姓靠你欢喜吗？ Jadi itulah kita seperti pujangga di sini berkata. 就如这里诗人他所说的。Apakah engkau tidak menghidupkan kami kembali? 你不再将我们救活吗？Jadi artinya mengapa dia mau dihidupkan kembali? 也就是说，为什么要将他们救活呢？ Itulah karena menghadapi banyak masalah. 因为他们面对到许多的问题。Sehingga akan dapat mengorbankan nyawa mereka. 甚至到会牺牲了他们的生命。Itulah makanya dia inginkan Tuhan menghidupkannya mereka kembali. 因此他们想要神将他们救活。Supaya mereka mendapatkan semangat yang baru. 使到他们能够得到新的精神。Kehidupan yang baru. 新的生活。Sehingga akan dapat bersuka cita di dalam Tuhan. 直到他们能够在主里面喜乐。Jadi itulah masa berlalu dengan begitu cepat. 这个时间过得非常的快。Setahun demi setahun terus berlalu. 一年一年的过去了。Sangat cepat berlalu. 时间过得的确非常快。Jadi demikian itulah syukur kepada Tuhan. 因此非常的感谢主。Tuhan pulihkan ataupun memulihkan hidup kita. 神恢复了我们的生活。Tuhan telah menghidupkan.Hidup kita. 神救活了我们的生活。Itulah tahun lalu kita tidak dapat duduk di gereja atau gereja untuk bersemuka waktu
kebaktian tahun baru. 在去年的新年特别聚会当中，我们不能够同心坐在这里聚集在一起聚会。不能够进行实体的聚会。Jadi waktu itu saya pun tidak ingat sudah。那个时候小弟也不记得了。Jadi ada satu saudari kata pendeta kami dan keluarga pendeta dan keluarga kami beberapa orang sejak di arah gereja。有一位去年有一位姐妹跟小弟说。Tadi ada seorang saudari berkata。对不起，是刚刚有一位姐妹对小弟说。Ada kebaktian tahun lalu。在kebaktian tahun baru lalu。在去年的新年聚会里面，只有传道和我们的家人几位家人在会堂里面罢了。然后大家都是以线上的方式来聚会。一直到今天，一直到今天这一刻，Tuhan telah menyelamatkan kita。神拯救了我们。Tuhan menyelamatkan nyawa kita。神拯救了我们的生命。Tuhan telah memberikan sukacita kepada kita。神也赏赐了喜乐给我们大家。Sehingga kita dapat berkumpul di dalam rumahnya。使我们能够聚集在他的殿中。他的家中，dari tua sampai muda sampai anak kecil， 从年老到小孩子们， kita dapat berhimpun bersama， 从年老到年轻，直到小孩子们，我们都能够聚集在一起。Itulah kasih Tuhan， 这一切都是因着神的爱。Tuhan telah menghidupkan kehidupan kita， 神救活了我们的生活。Itulah supaya kita dapat bersuka cita di dalam Tuhan， 使我们能够在主里面喜乐。Walau macam mana pun pandemi yang masih lagi melanda di dalam dunia ini， 不管这个疫情如何泛滥到这全世界， yang tidak dapat menghalangi kita untuk dekat kepada Tuhan， 也不能够阻止我们来去亲近神， tidak menghalangi kita untuk menerimakan kasih Tuhan， 也不能够阻止我们来去领受神的神的慈爱。Syukur kepada Tuhan， 所以我们非常的感谢主， karena kasih Tuhan， 因为神的爱。Demikian supaya kita terus hidup di dalam kasih Tuhan， 使我们能够继续活在神的慈爱当中。Supaya kita setiap waktu setiap saat sampai kita mati kita masih lagi dapat melihatkan kasih Tuhan， 直到我们每时每刻，直到我们死的那一刻，都能够看得见神的慈爱。Demikian macam mana apakah kekuatan kita？ 我们的力量是什么呢？ Kita kembali di dalam kitab Mazmur。 我们看回诗篇。Mazmur 85。 诗篇的八十五篇。Kita lihat di ayat yang ke sembilan。 我们请看第八节。Ayat sembilan。 第八节。Aku mau mendengar apa hendak difirmankan Allah Tuhan, bukankah Ia hendak berbicara tentang damai kepada umatnya, kepada orang-orang yang dikasihinya, supaya mereka kembali, jangan mereka kembali kepada kebodohan。 第八节，我要听神耶和华所说的话，因为他必应许将平安赐给他的百姓，他的圣名，他们却不可再转去妄行。Jadi demikian itulah memberitahukan kepada kita。在这里告诉了我们。Itulah macam mana kita senantiasa dapat melihatkan kasih Tuhan。我们如何每时每刻的能够看得见神的慈爱呢？ Supaya kita dapatkan pegangkan janji Tuhan。使我们能够遵守神的应许呢？ Jadi apakah janji Tuhan？ 神的应许是什么呢？ Itulah hendak berbicara tentang damai。就是应许将平安赐给他的百姓。Itulah yang janji Tuhan kepada kita。这就是神对于我们的应许。Itulah yang memberikan damai kepada kita。他要将平安赐给我们大家，他要赏赐他的慈爱给我们。kepada siapa？ 给谁呢？ Itulah orang yang dikasihinya， 就是他所爱的民。Jadi itulah kita semua adalah orang yang dikasihi Tuhan。我们大家都是神所爱的人。Itulah makanya kita dapat lihatkan janji Tuhan， 使我们能够看得见神的应许。Itulah damai Tuhan， 就是神的平安。Itulah makanya kita mau pegangkan perjanjian ataupun memegangkan janji Tuhan ini。 所以我们要抓紧这神的应许。 Jadi macam mana kita mau pegangkan janji Tuhan？ 我们如何抓紧神的应许呢？ Itulah hidup di dalam damai， 就是活在平安当中。 Itulah yang paling penting， hidup di dalam damai， 就是活在和平当中。 Itulah macam mana kita mau hidup dalam damai， 我们如何活在和平里面呢？ Itulah kasih， 就是这个爱。 Jadi keluarga yang ada kasihkeluarga yang ada kasih， 有爱的家庭， itulah dapat melihatkan damai， 能够看得到平安。 Jadi itulah kasih terus menyertai keluarga kita， 愿这个爱继续与我们的每一个家庭同在。 Kasih Tuhan terus
diberikan kepada setiap keluarga. 愿神的慈爱继续赏赐于每一个家庭。Supaya kita dapat hidup untuk mengasihi Tuhan. 使我们能够活着爱神。Kalau kita tahu untuk hidup mengasihi Tuhan. 如果我们懂得活着爱神的话。Itulah dia kata kita tidak akan mengulangi kebodohan kita. 这里说我们不会再重复愚昧的事情。Itulah makanya kita tidak lagi kembali kepada kebodohan. 我们也不会再倒回做这些愚昧的事情。Jadi itulah makanya kita mau hidup di dalam Tuhan. 所以我们要活在主里面。Kasih Tuhan menyertai keluarga kita. 神的慈爱与我们家庭同在。Jadi itulah barulah dapat hidup di dalam kasihnya. 我们才能够活在他的爱中。Walau kita dapat mengasihi Tuhan. 如果我们能够爱神的话。Itulah kita tidak akan kembali ke dalam kebodohan. 我们就不会倒回这愚蠢或者是愚昧的事情。Melainkan kita hidup takut kepada Tuhan. 反而我们会更加的来敬畏神的活着。Itulah makanya macam mana kita ada kekuatan untuk memegangkan perjanjian Tuhan ini. 所以我们如何得着力量来去遵守神的这个应许呢？Lihat Mazmur 85. 请看回诗篇85篇。Kita lihat di ayat 14. 我们来看13节。Ayat 14. 13节。Keadilan akan berjalan di hadapannya, dia akan membuat jejak kakinya menjadi jalan. 公义要行在他面前，叫他的脚中成为可走的路。Jadi itulah.Kita mau ikut jejak Tuhan. 我们应当跟随主的脚中行。Disebabkan jejak Tuhan telah dijadikan jalan untuk kita. 因为神的脚中已经成为了可走的路给我们了。Jadi itulah jalan ini sudah diberikan kepada kita. 这条路也赏赐了给我们了。Itulah sekarang hanya kita mau ikut jejak Tuhan. 只是在于我们要不要跟随主的脚中行。Jadi demikian Tuhan Yesus berikan satu teladan kepada kita. 主耶稣也赏赐了一个榜样给我们。Jadi apakah teladan ini?这个榜样是什么呢？Satu Petrus. 彼得前书。Satu Petrus pasal dua. 彼得前书的第二章。Ayat 21. 21节。Ayat 21. 21节。Sebab untuk itulah kamu dipanggil kerana Kristus pun telah menderita untuk kamu dan telah meninggalkan teladan bagi kamu supaya kamu mengikuti jejaknya. 你们蒙召原是为此。因基督也为你们受过苦，给你们留下榜样，叫你们跟随他的脚中行。Jadi itulah makanya memberitakan kepada kita. 在这里告诉了我们。Itulah supaya kita mengikuti jejak Tuhan Yesus. 使让我们能够跟随主耶稣的脚中行。Demikian kita mau berjalan bersama dengan Tuhan Yesus. 也就是说，我们要与主耶稣一同行。Supaya kita nampak jejak Tuhan. 使我们能够看得见主的脚中。Lebih ringkas lagi.更加简单的。Itulah kita perlu nampakkan jejak Tuhan. 我们要看见主的脚踪。Jadi demikian macam mana menampakkan jejak Tuhan. 我们如何看得见主的脚踪呢？ Tuhan Yesus jalan di depan. 主耶稣走在面前。Itulah baru kita nampak jejak Tuhan dari belakangnya. 我们从他的后头才能够看得见他的脚踪。Itulah makanya baru kita tetap ikut jalan Tuhan. 使我们能够仍然跟着主的脚踪行。Jadi demikian kita ikut jejak Tuhan ini kemana? 我们跟着主的脚踪行到哪里去呢？ Itulah sewaktu kita ikut jejak dari belakang. 就是当我们在后头跟着脚中行的时候。Tuhan Yesus di depan kita. 主耶稣在我们的前面。Dan kita di belakangnya. 然后我们在他的后面。Itulah kita berjalan, kita memegangkan janjinya. 我们跟着他一同行，遵守他的应许。Jadi demikian sewaktu kita berjalan dengan Tuhan Yesus. 当我们跟主耶稣同行的时候。Supaya kita ikut jejaknya. 使我们能够跟着他的脚踪。Sambil jalan sambil bercerita dengan Tuhan Yesus. 我们要边走边跟主耶稣。谈话。Jadi demikian, apakah yang kita mau cerita dengan Tuhan Yesus? 我们要与主耶稣谈什么话呢？ Itulah kita ada satu perkara yang sangat penting. 有一件非常重要的事情。Walaupun kita jalan dengan Tuhan Yesus. 虽然我们跟着主耶稣行，同行。Dalam perjalanan ini ke syurga. 在这个奔向天国的这条路程当中。Itulah kita ikut jejak Tuhan Yesus. 我们跟随着主耶稣的脚踪。Yesus di depan kita. 耶稣在我们前面。Kita di belakangnya. 我们在他的后面。Masalahnya. 他的问题是。Kiri kanan. 我们的左边和右边。Itulah kiri kanan ini.Terlampau banyak yang dapat mengudahkan hati kita. 在我们的左边和右边，太多的事情能够引诱我们了。Tengok sebelah kiri, kenikmatan. 看看左边有很多的享受。Tengok sebelah kanan, hiburan. 在我们的右边有很多的这些娱乐。Tengok lagi sebelah kiri, 再看左边
banyak lagi kebendaan. 还有很多物质上的东西。Tengok lagi sebelah kanan. 再看看右边。Ah, begitu banyak kehidupan budaya kepercayaan yang lain. 有很多啊各种多元化的生活和这些习俗。Jadi yang di depan ini hanya nampak Tuhan Yesus saja.在我们的面前只能够看得见主耶稣。Jadi itulah, makin tengok kiri, makin tengok kanan, hati makin bergoyang. 越看左边，越看右边，我们的心越来越动摇。Itulah lama kelamaan hati pun terpikat dengan sebelah kiri dan sebelah kanan. 久而久之，我们的心也被左边和右边的事情吸引去了。Tanya seorang saudara. 有一位弟兄。Dia kata, hey, saudara, mengapa lama tidak kebaktian? 我们问他，这位弟兄，为什么你这么久没有来聚会呢？哎呀，pendeta, terlalu sibuk lah. 他说，传道啊，我太忙碌了。Sekarang apa yang kau sibuk? 小弟问他，忙些什么呢？Itulah masanya saya mau main golf lah dia. 他说那个时候我要去打高尔夫球。Itulah dia sampainya dia dapat hadiri kebaktian. 直到我没有时间来去出席聚会。Itulah kenikmatan. 这就是享受。Lepas itu, itulah saya pernah tanya itu belia-belia ataupun remaja-remaja. 小弟曾经问过青年们或者是这些青少年们。Disebabkan waktu itu ialah dalam talian. 因为那个时候是以线上的方式进行聚会。Itulah saya tanyakan remaja-remaja. 所以小弟问了这些青少少年人。Saya kata berikan saya 5 gulungan kitab hikmat. 请说出五卷智慧书。Dia dapat jawab. 他们答不出来。Paling-paling pun.Mazmur, Amsal, Pengkhotbah. 最多也只能够说出诗篇、箴言、传道书。Itulah tiga gulungan saja. 只能够说出三卷书卷来。Tapi saya mau lima gulungan kitab hikmat. 可是小弟问他们的是五卷经卷。Dua tidak dijawab. 还有两个说不出来。Yaitu Ayub dan Kidung Agung. 就是约伯和约伯记和雅歌。Itulah mereka tidak asuk.他们答不出来。Jadi saya tukarkan suaran dia. 然后小弟再把问题转一转。Cuba berikan saya kumpulan K-pop yang paling top sekarang. 请说出现在最流行的这个 K-pop 组合。Wah, semua pun jawab. 每一个人都在回答。Waktu itu ialah Black, yaitu BTS sama Blackpink. 那个时候最红的是 BTS 和 Blackpink. Itulah semua berteriak itu. Ah, BTS, Blackpink, dia bilang. 那个时候他们都在呼喊了啊，喊着说 BTS, Blackpink. Lepas itu dua minggu kemudian. 两个星期过后。Saya pergi mengembala satu gereja. 小弟到一所教会去做牧。Seorang ibu jumpa saya. 有一位母亲来见小弟。Dia kata pendeta. 他说传道啊。Baru saya kenal anak perempuan saya. 我才认识了我的女儿。Dia kata mengapa?小弟问为什么呢？ Karena pendeta waktu kau tanya, 因为当传道上一次在问的时候 yaitu apakah kumpulan K-pop yang paling top, 就是最流行的这个 K-pop 组合是什么呢？ Saya punya anak di depan TV, 这个我坐在电视 anak perempuan saya yang di depan TV, 我的女儿在这电视机前面 dia tengok itu, tanya pendeta tanya soalan begitu, 他看见传道问了这样子的问题 terus dia menjawab, 他直接回答Baru saya nampak anak saya. 我才看见我的孩子。Baru saya kenal anak saya. 我才真正的认识了我的孩子。Macam dia kerasukan. 他好像被鬼附身了。Mengapa? 为什么呢？ Dia berteriak di sana. 他在那里呼喊着。Dia kata BTS, Pak Pendeta, BTS. Tapi saya tidak dengar kerana kena mute. 然后他一直在说 BTS, BTS. 可是当场的小弟听不见，因为他的麦克风mute打开。Itulah makanya.Kau bayangkan. 我们是想一想。Itulah hiburan. Itu adalah hiburan. Itu adalah hiburan. Jadi itulah makin jalan makin tengok kiri kanan. Susah sudah mau jalan ke depan sudah. 越走越看左越看右，感觉到越来越困难向前行了。Mengapa? 为什么呢？ Karena Tuhan Yesus. Kau bagaimana Pak Tuhan Yesus? Kau tidak tahu ikut saja dari belakang.因为我们只是在后头一直跟随着主耶稣罢了，并不知道主耶稣啊，你要去哪里呢？我们只是在后头一直跟着罢了。左右一直在呼召叫我们。Itulah makanya lama-lama pun susah sudah mau jalan di depan. 久而久之越来越困难向前行了。Lama-lama tidak nampak sudah jejak Tuhan. 久而久之看不见主耶稣的脚踪了。Itulah sewaktu kita berjalan dengan Tuhan. 当我们与主耶稣同行的时候。Itulah kita mau bercerita dengan Tuhan Yesus. 所以我们要与主耶稣谈话。Tidak banyak, tidak perlu tanya banyak, tidak perlu cakap banyak. 不需要谈很多的话。Hanya tanya satu saja. 只需要问一个问题。Tanya seperti Tuhan, murid-murid Tuhan Yesus. 就如主
主耶稣的门徒一样。Kita lihat Yohanes. 我们请看约翰福音。Yohanes pasal 1. 约翰福音的第一章。Yohanes pasal 1. 约翰福音第一章。Kita lihat di ayat yang ke 38. 我们来看38节。Ayat 38. 38节。Yesus menoleh ke belakang, ia melihat bahwa mereka mengikuti dia, lalu berkata kepada mereka, apakah yang kamu cari? Kata mereka kepadanya, Rabi, di manakah engkau tinggal?耶稣转过身来看见他们跟着，就问他们说，你们要什么？他们说，拉比在哪里住？拉比翻出来就是夫子。Kita sama seperti murid-murid Tuhan Yesus. 我们就如主耶稣的门徒一样。Jadi murid-murid Tuhan Yesus ikut jejak Tuhan Yesus. 主耶稣的门徒跟随着主耶稣的脚中行。Itulah jejak itu, itulah ikut dari belakang. 就是从后头来跟着这个脚中行。Itulah ikut jejak Tuhan Yesus jalan.跟着主耶稣的脚中一同行。Itulah, Tuhan Yesus menoleh ke belakang. 当主耶稣转过身看后， Itulah, murid-murid di belakang. 看见他的门徒在后面。Itulah, dia berjalan, murid itu berjalan bersama dengan Tuhan Yesus. 主耶稣的门徒跟随着主耶稣一同行。Sama seperti kita ikut jejak Tuhan Yesus. 就如我们一同跟随着主耶稣的脚中行一样。Bercerita sudah. 就彼此谈话了。Jadi dia soalan dia, apa yang kamu cari? 他的主耶稣问的问题是，你们要什么？Dikata di mana kamu tinggal? 他们说，拉比在哪里住？Ya, 39. 39节。Berkata kepada mereka, mari dan kamu melihatnya. Mereka tata melihatnya, maka di sana di mana ia tinggal dan hari itu mereka tinggal bersama-sama dengan dia. Waktu itu kira-kira pukul 4. 耶稣说，你们来看，他们就去看他在哪里住。这一天便与他同住，那时约有深正了。Jadi itulah Tuhan Yesus berkata. 所以主耶稣他说， Mari, 来 melihat. 你们来看。Itulah, melihat apa? 来看什么呢？ Di mana dia tinggal? 他住在哪里呢？ Jadi itulah sekali dia tahu sudah Tuhan Yesus tinggal di mana. 当他们一知道主耶稣住在哪里的时候， itulah, satu respon yang sangat penting. 一个非常重要的反应。Terus waktu itu juga, hari itu juga dia tinggal bersama-sama dengan Tuhan Yesus. 也是在那一刻，也是在那一天，他们便与主耶稣同住。Walaupun kita ikut Tuhan Yesus. 虽然我们与主耶稣跟随着主耶稣。Itulah makanya kita mau diam di bersama-sama di dalam Tuhan Yesus. 我们要与主耶稣一同住。Itulah kita mau diam di dalam rumah Tuhan. 我们要在主的家里面。Itulah di manakah rumah Tuhan Yesus. 主耶稣的家在哪里呢？ Itulah gereja. 就是教会。Itulah gereja adalah rumah Tuhan. 教会就是神的家。Itulah makanya kita mau diam di dalam rumah Tuhan. 我们要在主的家中。Kita ini adalah orang yang dikasihi Tuhan. 我们都是主所爱的人。Kita adalah ciptaan Tuhan. 我们也是神所创造的。Jadi demikian di dalam hidup kita. 所以在我们的生活当中。Pikiran kita. 我们的思想。Melebihi segala binatang haiwan di dalam dunia ini. 能够超越这世界上所有的动物。Baik pun binatang di atas langit maupun yang di bumi. 不管是飞在空中的动物。或者是在这地球表面上的动物。Jadi kita lebih berhikmat daripada mereka. 我们比他们更有智慧。Tetapi yang kita harus tahu. 可是我们必须要知道的事情。Binatang-binatang ini, burung-burung ini. 这些动物，这些飞鸟。Lihat Mazmur. 请看诗篇。Mazmur 84. 诗篇84篇。Ayat 4.第三节，ayat 4. 第三节。Mazmur 84 ayat 4. 诗篇84篇第三节。Dia kata, bahkan burung pipit telah mendapat sebuah rumah dan burung layang-layang sebuah rumah tempat menaruh anak-anaknya pada mesbah-mesbah-Mu ya Tuhan semesta alam ya Rajaku dan Allahku. 万军之耶和华，我的王，我的神呢？你在祭坛那里，麻雀为自己找着房屋，燕子为自己找着巢。处之窝。Jadi itulah makanya dia berkata, sampaikan burung-burung pipit pun, burung-burung pun, layang-layang tahu membuat mesbah mereka di mesbah Tuhan. 甚至到我们都可以看得见麻雀为自己找着房屋，燕子也为自己找着巢处之窝。Jadi itulah makanya kita ini adalah manusia yang dikasihi oleh Tuhan. 我们都是神所爱的子民。Kita lebih berhikmat daripada burung-burung ini. 我们比这些雀鸟更加有智慧。Sedangkan burung ini pun tahu membuatkan sarangnya di mesbah. 甚至到这些鸟都懂得在祭坛那里。Jadi apalagi kita? 搭他们的房屋，何况是我们呢？ Itulah makanya kita mau
carikan Tuhan terus tinggal di dalam rumah Tuhan. 我们要继续的来去寻找神，继续住在神的家中。Itulah makanya dia berkata. 所以这里说 ayat 5 第四节 berbahagialah orang-orang yang diam di dalam rumah Tuhan yang terus memuji-muji Engkau. 如此住在你殿中的变为有福，他们仍要赞美你。Jadi itulah seumur hidup kita. 在我们的一生当中，sampai selama-lamanya, 直到永永远远， terus memuji Tuhan. 继续的不断的赞美主。Di mana memuji Tuhan? 我们如何赞美神呢？ Itulah di rumahnya. 在他的家中。Itulah kita merupakan orang yang paling berbahagia. 使我们能够成为最有福的人。Itulah burung pun pandai buat sarang di mesbah. 这些小鸟也懂得将他们的窝搭在这个祭坛上，祭坛那里。Disebabkan ada kehangatan. 因为有温暖。Disebabkan ada penghiburan. 因为有安慰。Disebabkan ada sukacita. 因为有喜乐。Itulah ada kasih. 而且有爱。Jadi itulah burung pun dapat tahu. 小鸟也会知道。Jadi apalagi kita. 何况是我们呢？Itulah syukur kepada Tuhan. 因此非常的感谢主。Itulah kita mau diam di dalam rumah Tuhan. 我们要继续在主的家里面。Walaupun kita ikut Tuhan Yesus dari belakang. 虽然我们从后头来跟随着主耶稣。Kalau kita tidak diam di dalam rumah Tuhan. 如果我们没有住在神的家中的话。Kalau kita tidak tinggal bersama-sama dengan Tuhan Yesus di dalam rumahnya. 如果我们没有与主耶稣同住在他的家里面的话。Itulah kita sewaktu jalan senang kita.Tergoda oleh kiri kanan. 当我们在行走这条路的时候，很容易被左边右边的事情引诱。Jadi itulah makanya di dalam kehidupan seharian kita. 所以在我们的日常生活当中。Itulah mau bercerita dengan Tuhan Yesus. 我们要与主耶稣谈话。Di manakah engkau tinggal? Rabbi, 您住在哪里呢？ Itulah Tuhan Yesus akan jawab. 主耶稣会回答说。Lihat. 来看。Di mana saya tinggal?来看我住在哪里。Itulah di gerejanya. 就是在他的教会。Demikian kita amat syukur Tuhan. 所以我们非常的感谢主。Terus diam di dalam rumah Tuhan. 继续住在主的家中。Itulah jangan tinggalkan rumah Tuhan. 我们不要离开神的家。Seperti kita adalah ranting. 就如我们是这个树的枝子。Jadi itulah ranting jangan tinggalkan pokok. 树枝不可以离开树身。Kalau ranting meninggalkan pokok, 如果树枝离开了树身的话, tetap akan layu, 一定会枯萎的, dan akan mati, 一定会死的。Jadi itulah, inilah yang diberitahukan kepada kita. 这也告诉了我们, itulah, mesti di dalam Tuhan, 一定要在主里面。Dalam pelayanan saya, 在小弟的侍奉当中, itulah, saya dapat lihat.Itulah keluarga-keluarga yang tinggalkan Tuhan. 小弟能够看得见离开神的家庭。Akhirnya memang mati. 最后是死的。Itulah yang paling tidak berbaloi. 是最不值得的事情。Pun dapat melihat. 也能够看得见。Keluarga-keluarga yang tetap di dalam Tuhan. 仍然住在主家中的家庭。Walaupun hidupnya banyak kesusahan. 虽然他的生活充满着很多的问题。Tetapi walaupun hidup di dalam kemiskinan. 虽然他们活在贫穷当中。Tetapi syukur Tuhan. 可是非常的感谢主。Itulah kerana di dalam Tuhan. 因为在主里面。Ada kasih. 有爱。Tuhan tidak membiarkan orang yang dikasihinya. 主不会撇弃他所爱的人。Itulah dia terus mengasihi.Orang yang mengasihi dia. 神就是主会继续爱爱他的人。Itulah banyak contoh-contoh keluarga yang susah, lepas diberkati Tuhan, terus hidup di dalam kelimpahan. 很多的例子就是当他们开始的时候是活在困难当中，可是蒙神祝福，最后是活在丰盛当中的家庭。Walaupun hidup di dalam banyak masalah, 虽然他们活在很多问题的当中。Tapi akhirnya syukur kepada Tuhan. 可是最后非常的感谢主。Itulah kasih Tuhan. 因为神的爱。Banyak orang berkata. 有人很多人说。Mengapakah pandemik ada melimpa kita? 为什么这个疫情能够临到我们呢？ Mengapakah kita mau menghadapi pandemik ini? 为什么我们要面对这个疫情呢？ Kalau kita hanya pandang dari segi negatif. 如果我们只是以消极的方面来看的话。Kalau kita tidaklah Tuhan bersama dengan kita.
Kalau tidak ada Tuhan bersama dengan kita, 如果没有神与我们同在的话，如果没有神跟我与我们同在，如果没有 tidak ada Tuhan bersama dengan kita, 如果没有神与我们同在， itulah makanya kita tidak akan nampak Tuhan, 我们看不见神的， hanya nampak negatif saja, 只是看见消极的事情罢了。Mengapa begini melimpah kita? 为什么这些事情临到我们呢？ Itulah makanya seperti Ayub, 就如约伯一样， dia hanya nampak dia dirinya sendiri, 他只看见他自己罢了， dia nampak kesusahannya sendiri, 他看见自己的困难。Dia tidak tahu bahwa Tuhan sedang bergaduh dengan iblis di alam roh. 他却不知道神在灵界里面跟这个魔鬼在征战。Itulah makanya dia tidak dapat memahaminya, tidak dapat melihatnya, dia tidak mengetahuinya. 约伯看不见这些事情，也不知道这些事情正在发生。Itulah dia hanya nampak dirinya. 他只是看见他自己罢了。Sampai istrinya pun hanya nampak dirinya. 甚至到他的妻子也只看见自己罢了。Hanya nampak suaminya. 只看见他的丈夫。Itulah dia terus mengapa? 所以他继续不断地问为什么？ Sampai akhirnya kutuklah Tuhanmu. 甚至到妻子叫他诅咒自己的神。Itulah sampai Ayub sendiri kutukkan hari kelahiran dia. 甚至到约伯也诅咒自己的生日。Itulah kerana tidak nampak Tuhan. 因为看不见神。Akhirnya Tuhan memberikan penglihat, memberitakan kepada Ayub. 最后神告诉约伯。Barulah Ayub faham. 约伯才明白过来。Jadi itulah barulah Tuhan memberkatinya. 神才祝福他。Jadi itulah makanya di dalam perjalanan kita. 所以在我们的这个路程当中。Itulah walaupun kita dalam pandemic begini. 虽然我们活在这样子的疫情里面，不单只是dari segi negatif saja, 不单只是有消极方面的事情，melainkan kita ada Tuhan bersama dengan kita, 反而是我们有神与我们同在。Jadi ada satu pendeta, 有一位传道，dia minta bantu doa untuk dia, 他要求我们为他代祷，supaya Tuhan berikan kekuatan kepada dia, 直到神能够赏赐力量给他。Untuk utama sekali dari segi fisikalnya, 尤其是他的这肉体方面， kerana dia sangat letih sudah, 因为他感到非常的累了， itu sangat penat sudah, lesu sudah, 他感到非常的疲乏，非常的累。Jadi mengapa? 为什么呢？ Dia kata waktu pandemik ini, 因为他说在这个疫情当中。Dia terlalu penat sudah. 他太累了。Kerana banyak seiman yang sakit. 因为有很多的同龄pergi ke生病了。Ke hospital. 去到医院。Hospital tidak dapat buat apa-apa lagi. 医院也做不了什么了。Disebabkan hospital sudah penuh. 因为医院已经满了。Itulah pihak hospital kata kau baliklah ke rumah. 所以院方就是医院这一方叫他们回家吧。Bukan menolak mereka. 不是拒绝他们。Tetapi hanya tidak dapat menampung lagi. 可是是因为容纳不下他们了。Itulah balik ke rumah. 所以叫他们回家。Itulah kerana tidak dapat menampung sudah. 因为已经容不下他们了。到了家。Jadi apa boleh buat? 可以做些什么呢? Itulah panggil pendeta. 就是叫传道。Pendeta bantu kami berdoa. 传道啊，帮我们祷告吧。Tumpangkan tangan untuk kami. 为我们按手。Itulah pendeta satu ke rumah ke satu rumah pergi tumpang tangan. 所以传道一家一家的为他们按手祷告。Itulah makanya penat. 所以传道说很累啊。Lesu.很疲乏。Itulah mohon Tuhan berikan kekuatan. 求主赏赐力量。Oh, jadi itulah syukur Tuhan. 非常的感谢主。Itulah jangan nampak negatif saja. 所以我们不要只看见消极方面的事。Melainkan ada positifnya. 反而要看见积极方面的。Positifnya ialah apa? 积极方面的是什么呢？ Itulah jiran-jiran saudara-saudari ini. 这些邻居弟兄姐妹的邻居们。Itulah mereka nampak, wei, mengapa kamu begitu cepat sembuh? 他们看见。为什么你们这么快能够康复呢？就saudara dan saudari kata tidak ada apa-apa, kami panggil pendeta, tolong kami bantu doa. 弟兄姐妹们说没有什么，我们只是邀请传道为我们祷告。Itulah Tuhan Yesus menyembuhkan kami. 主耶稣医治了我们。Kalau begitu cepat-cepat panggil pendeta kamu datang untuk tumpang tangan untuk kami. 邻居听到这样子就说啊，这样子快快请你们的传道来为我们祷告吧。Itulah syukur Tuhan. 非常的感谢主。Itulah pendeta terus pergi tumpang tangan berdoa untuk mereka. 所以传道直接为他们来祷告按手，memberitahukan tentang Tuhan Yesus, 并且向他们述说关于主耶稣的事。Percaya, 他们相信了。Nampak kuasa Tuhan, 看见神的全能。Nampak kemuliaan Tuhan, 看见神的荣耀。Itulah syukur kepada Tuhan, 感谢主。Itu pendeta berkata, 这位传道他说， kalau sudah lepas pandemic ini, 如果过了这个疫情， kalau kami dibenarkan untuk kebaktian persemuka,如果能够允许进行实体聚会的话， itulah banyak akan dibaptis, 有很多将要受洗， kerana banyak yang percaya, 因为有很多的人来相信。 Itulah makanya di dalam hidup kita, 所以在我们的生活当中， itulah kita mau di dalam kasih Tuhan, 我们要活在主的爱中。 Barulah nampakkan
kasih Tuhan. 才能够看得见主的爱。Itulah saya kata, walau macam mana pun kehidupan kita macam mana susah pun. 因此小弟说，不管我们的生活过得有多么的艰难都好。Itulah kesakitan ini tidak setanding dengan kesakitan Tuhan Yesus di kayu salib. 这个痛无法跟主耶稣钉在十字架上的痛相比。Kesakitan ini hanya sangat kecil saja untuk kita. 这个痛对于我们来说只是小小的事情罢了。Itulah makanya kita masih lagi mau bersyukur kepada Tuhan. 所以我们仍然的来，还是要来感谢主。Itulah di dalam hidup saya.在小弟的生活当中 ataupun dalam pelayanan saya, 或者是在小弟的侍奉当中 itulah kebaktian warga emas, 长青的团契聚会 itulah sangat memberikan penghiburan yang paling besar untuk saya, 给了小弟非常大的安慰 walaupun pandemic ini, 虽然这个疫情 dia berikan pengajaran yang sangat dalam untuk saya, 也赏赐了小弟一个非常深的一个 教导 教训。Saya bersama dengan Deacon Gamaliel pergi melawat mengadakan satu sakramen perjamuan kudus di rumah seorang warga emas. 小弟与为加马勒执事，为一位年长的姊妹办一个satu keluarga. 对不起，一个家庭办圣餐礼。Itulah suami isteri sudah lanjut usia. 这夫妻已经是年长的信徒。Anak perempuan sakit. 他的女儿生病了。Jadi kami adakan sakramen di rumahnya.所以我们为他在他的家中办着圣餐礼。Selesai sudah. 已经进行完毕过后。Kami pulang. 我们回家。Sewaktu kami pulang. 当我们回家的时候。Saya tahu juga apa yang berlaku tadi. 小弟也知道刚刚发生了什么事。Karena lepas perjamuan kudus. 因为圣餐礼过后。Itu saudara yang sudah lanjut usia, yang sudah warga emas. 这一位长青的，也就是年长的这位弟兄。Selepas perjamuan kudus, 圣餐礼过后 dia ambilkan satu sampul surat. 他拿了一个信封。Karena waktu itu saya kasih kemas itu ala-ala perjamuan kudus. 因为那个时候小弟正在处理整理这些圣餐礼的这些圣餐礼的用品。Tapi saya tahu. 可是小弟知道。Yaitu saudara ini ada ambil satu sampul surat dia kasihkan kepada diaken.小弟知道这位年长的弟兄拿了一个信封递给为加马勒执事。Dan saya dengar juga.小弟也听见了。Dia kata, berikan kepada gereja. 他说他要给教会。Saya tidak tahu ada kesempatan kamu balik ke gereja ataupun tidak. 因为他说我还不知道有没有机会能够回到教会。Itulah saya dengar. 因此小弟听见了。Tapi saya tidak nampak muka dia. 可是小弟没有看到他的脸。Karena saya sedang kemaskan itu ala-ala perjamuan. 因为小弟正在处理这个圣餐礼的东西。Sewaktu kami pulang. 当我们回家的时候。Dia akan kongsikan dengan saya.这位执事与小弟分享。Dia kata, itu saudara, menangis. 他说那位弟兄刚刚哭了。Sangat menghauskan Tuhan. 他非常的渴慕神。Sangat merindukan rumah Tuhan. 非常的想念神的家。Tidak tahu boleh balik atau tidak. 他不知道能不能够回来了。Kasih Tuhan. 神的慈爱。Tidak ada yang dapat memahami.我们没有一个人能够明白。Tiada yang memahami kehendak Tuhan. 没有一个人能够明白神的旨意。Boleh dikatakan. 可以说。Saudara ini tidak kesempatan balik ke rumah Tuhan. 可以说这位弟兄应该是没有机会能够回到神的家了。Karena dia dipanggil Tuhan selepas tiga bulan. 因为他在三个月过后蒙主恩召了。Dia tidak ada kesempatan balik ke rumah Tuhan. 他没有机会回到神的家。Tetapi kami dapat tahu.可是我们能够知道 dia mati di dalam Tuhan. 他死在主里面 itulah orang yang paling berbahagia. 是最有福的人 itulah pengajaran yang sangat dalam untuk saya. 所以这给了小弟一个非常深的教训 lepas itu saya adakan perjamuan kudus di rumah seorang saudari yang sangat tua. 然后小弟为一位非常年长的姊妹在他家中办圣餐礼 tahun lalu saya ditugaskan kembali di去年小弟被差派在山达根小区注目。Demikian saudari tua ini. 所以这位年长的姊妹。Itulah tiga kali saya jumpa dengan dia. 小弟见了他三次。Kali yang pertama. 第一次。Sangat gembira. 非常的喜乐开心。Karena dapat bersama-sama dia makan dan minum.Makan daging Tuhan dan minum darah Tuhan bersama-sama dengan dia. 因为能够和他一同领受主的肉和主的宝血。Itulah dalam tiga kali ini berjumpa dengan dia. 在这三次跟他相遇相见
tiga kali pun perasaannya tidak sama. 三次的感受都不一样。Yang pertama, 第一次 itulah sangat gembira, 非常的开心 kerana dapat bersama-sama makan daging dia, minum darahnya, 因为能够跟他一同来去领受主的肉和主的宝血。Kali kedua, 第二次 sangat terharu, 非常的感动。Kalau dia silap saya, saya sama dia kan Kamalil juga, 如果没有错的话，小弟也是跟加马勒执事一同 mengatakan kebaktian keluarga, 就是举办家庭聚会。Bukan di rumahnya, 不是在他的家, di anak lelaki, rumah anak lelakinya, 在他儿子的家, dari rumah saudari tua ini di sebelah saja, 这位老姊妹的家就在他的旁边罢了, sudah kebaktian, 聚了会, dia datang, 他来, dia duduk di dalam, duduk di atas kerusi roda, 他坐在轮椅上, melihat pun kabur sudah tidak jelas, 眼睛看不清楚了, 已经是模糊的, dengar pun tidak dapat dengar dengan jelas,听也听不清楚了。Pergerakannya sangat terhad. 他的行动也非常有限。Itulah makanya dia duduk di atas kerusi roda. 所以他只坐在轮椅上。Jadi kerana saya nampak dia begitu tua. 因此小弟看见他这么年老了。Itulah saya pergi carikan sarung tangan. 小弟去找了手套。Itulah untuk tumpang tangan. 想要为他按手祷告。Walaupun SOP melarang. 虽然这个作业程序是阻止的，tetapi saya nampak begitu terharu, saya tetap mau tumpang tangan. 可是小弟看见这么感动啊，想要为他按手祷告。Jadi sewaktu berdoa, 在祷告的时候， jadi saya berdiri, 小弟站起来， mau tumpang tangan, 要为他按手祷告。Sewaktu saya nampak, sewaktu saya berdiri, 当小弟站起来的时候， saya nampak itu saudari, 小弟看见这位姊妹， duduk di atas kerusi roda, 坐在轮椅上， mata dia terbuka, 他的眼睛是睁开的， dia punya tangan pegang itu.Pemegang itu kerusi roda. 他的双手握着这个轮椅的旁边。Dia tahukah, sedarkah pun saya dia faham. 小弟不明白他到底清醒不清醒，或者是知不知道。Dia tahukah kita mau berdoa. 他知道我们要祷告吗？Saya rasa dia tahu. 小弟认为他不知道。Tidak dapat dengar. 因为他听不见。Dia tidak dapat nampak dengan baik. 也不能够有好的视力。Sekali saya depan, jalan ke depannya. 当小弟一走到他的面前的时候。Dan berdiri di sampingnya.站在他的旁边。Sewaktu saya angkat tangan, 当小弟举起手的时候， itulah, air mata saya pun terkeluar. 小弟的眼泪也流出来了。Mengapa? 为什么呢？ Sekali mau angkat tangan, mau tumpang tangan untuk dia. 当小弟举起手要为他按手祷告的时候， dia tahu cepatkan tangannya. 他懂得将他的双手合起来。Dia tahu tundukkan kepala. 他懂得低下头。Itulah saya tumpang tangan.因此小弟为他按手祷告。Itulah makanya dalam hati saya. 在小弟的心中想。Orang tua begini pun, 这么年长年老的姊妹 pun tahu untuk berdoa, 也懂得如何祷告。Itulah dia sudah melalui kehidupan yang rohani ini. 他已经经历过这属灵的生活。Dia tahu apa yang pendeta mau lakukan. 他知道传道要做什么。Itulah mau tumpang tangan untuk dia. 就是要为他按手祷告。Itulah dia cepatkan tangan. 因此他合起双手。Sama seperti Ishak. 就如以撒一样。Dia kata, Pak, di sini ada kayu dan api. 他说，爸爸呀，这里已经有这个火。火。柴了。柴。Dan di manakah itu domba untuk persembahan? 火和柴，可是要献祭的这个羊羔在哪里呢？ Itulah di Abraham jawab, Tuhan menyediakan. 他的父亲回答说，神必预备。Mengapa Ishak tahu? 为什么以撒他能够知道呢？ Karena dia tahu melalui kehidupan begitu. 因为他懂得如何来去过这样子的生活。Itulah dia sudah melalui kehidupan untuk persembahan. 他知道过着这个奉献的生活。Itulah seumur hidup itu saudari tua.所以这一位年老姊妹的一生， itulah dia tahu untuk berdoa. 他懂得如何祷告。Karena dia telah melalui kehidupan takut untuk Tuhan. 因为他已经经历过这敬畏神的生活。Dalam hati saya, 在小弟的心中这样子想。Itulah, banyak lagi orang muda tidak tahu berdoa. 还有很多的人不懂得如何祷告。Jadi itulah makanya. 因此。Itulah syukur kepada Tuhan. 非常的感谢主。Itulah hati yang paling terharu kali yang kedua.在第二天 第二次是心中小弟心中最感动的一次。Kali yang ketiga, 第三次。Itulah yang paling sedih, 是最伤心的一次。Kerana waktu saya jumpa dia, 因为当小弟见到他的时候， di rumah
卖人，是在这个殡仪馆里面。sudah dipanggil Tuhan， 已经蒙主恩召了。jadi itulah syukur kepada Tuhan， 所以非常的感谢主。mati di dalam Tuhan， 死在主里面。jadi itulah makanya di dalam hidup kita， 所以在我们的生活当中。itulah mau carikan Tuhan， 我们要来寻找神。carikan rumah Tuhan， 来寻找神的家。pasti nampak kasih Tuhan， 必定能够看得见神的慈爱。demikian di dalam semangat yang baru yang harus ada pada hari ini， 所以在今天当中我们新的一个精神。lihat kembali Mazmur 85，我们看回诗篇八十五篇，ayat sebelas，第十节，ayat 85 ayat 11，八十五篇的第十节。Kasih dan kesetiaan akan bertemu, keadilan dan damai sejahtera akan berjumpa. 慈爱和诚实彼此相遇，公义和平安彼此相亲。Itulah makanya kita mau hidup dalam kesetiaan. 所以我们要活在诚实当中。dalam kasih 和慈爱当中 kasih setiap bertemu 当慈爱和诚实彼此相遇的时候 barulah ada keadilan damai sejahtera menyertai kita 才会有公义和平安与我们同在 kalau kita hidup setia di dalam Tuhan 如果我们忠心的活在主里面 kalau kita hidup di dalam kasih Tuhan 如果我们活在主的慈爱里面 pasti ada keadilan damai sejahtera menyertai kita 必定会有公义和平安与我们同在的 sebelumberakhir kebaktian khotbah pada pagi ini. 在结束今天早上的正道之前 saya gunakan beberapa ayat kitab suci sebagai pemberkatan untuk tahun baru ini. 小弟将以几节圣句作为这新年的祝福。Lihat Mazmur 121. 请看诗篇121篇 ayat 1. 第一节。Mazmur 121 ayat 1. 诗篇121篇的第一节。Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari manakah akan datang pertolonganku? 我要向高山，我要向山举目，我的帮助从何而来？ Ayat 2. 第二节。Pertolonganku ialah daripada Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. 我的帮助从造天地的耶和华而来。Ayat 3. 第三节。Ia tidak akan membiarkan kakimu goyang, penjagamu tidak akan terlelap.他必不叫你的脚摇动，保护你的必不打盹。Ayat 5. 第五节。Ayat 5. 第五节。Tuhanlah penjagamu, Tuhanlah penaunganmu di sebelah tangan kananmu. 保护你的是耶和华，耶和华在你的右边隐蔽你。Ayat 7. 第七节。Tuhan akan menjaga engkau terhadap segala kecelakaan, ia akan menjaga nyawamu. 耶和华要保护你，免受一切的灾害，他要保护你的性命。Ayat 8. 第八节。Tuhan akan menjaga keluar masukmu dan sekarang sampai selama-lamanya. 你出你入，耶和华要保护你，从今时直到永远。Amin. Amin. 来看pujian。我们来唱诗。429. 429首。Dalam kabut malam, ku membaca kebenarannya dalam kerenangan. Muliakanlah Tuhan. Mulia, mulia, haleluya. Mulia, mulia, haleluya. Mulia, mulia, haleluya. Muliakanlah Tuhan.Ya telah menjunjung tinggi
dan dong peng yang tak pernah berhenti, ya yang melidiki hati semua manusia. Segeralah hai jiwaku menjawab panggilannya, muliakanlah Tuhan. Mulia, mulia, haleluya. Mulia, mulia, haleluya. Mulia, mulia, haleluya. Muliakanlah Tuhan. Dalam keindahan bunga bakung Kristus telah lahir, dengan kemuliaan yang membentuk kau dan aku, kematiannya menyucikan dan memberi hidup. Muliakanlah Tuhan. Mulia, mulia, haleluya. Mulia, mulia, haleluya. Mulia, mulia, haleluya. Muliakanlah Tuhan. Sudah duduk. 请坐. Seterusnya kita akan sama-sama berdoa. 接下来我们将同心祷告. Dalam doa ini kita mohon Tuhan terus memberkati kita. 在这次的祷告当中，我们祈求主继续祝福我们大家. Supaya kita semua ada keluarga yang bahagia. 使我们每一位都能够有幸福的家庭. Keluarga yang takut Tuhan. 敬畏神的家庭. Keluarga yang dikasihi Tuhan. 蒙神所爱的家庭. Keluarga yang kiat melayani Tuhan. 而且热心侍奉主的家庭. Keluarga yang diberkati Tuhan. 蒙神祝福的家庭. Mohon Tuhan terus menyertai kita. 愿神继续与我们同在. Roh Kudus terus memberikan kekuatan baru kepada kita. 圣灵继续赏赐新的力量给我们. Supaya kita tetap hidup di dalam kasih-Nya. 使我们能够继续活在他的慈爱中. Damai sejahtera keadilan Tuhan terus menyertai kita. 神的平安和神的公义继续与我们同在. Mohon Tuhan membantu. 愿主帮助我们. Mohon Tuhan memberkati. 愿主祝福我们. Sehati kita berdoa. 我们同心祷告. Om Tuyasu Kido Kesimyang. 祷告. Con xin chúc phù ngài. Con xin chúc phù
Baik, kebaktian pada pagi ini sampai di sini. Semoga Tuhan memberkati kita. 愿主祝福我们大家。Salam sejahtera, jumpa lagi. 平安再会。Haleluya. Haleluya.